Okey, motor pun dah siap pasang. Kita dah tukar gear primary dia. 22 sebelum ni, sekarang kita pakai 21. Kita nak tengok perbezaan dia lah. Apa ni menggunakan primary 22 dengan 21 lah. Nanti kita buat video motor ni running lah. Kita boleh bezakan lah dia punya apa? Dia punya perbezaan. Okey, start motor. Motor dah siap eh. Start. Start motor. Start. Okey, motor pada hidup. Okey, motor ni. Pipe dia pipe selapis lah. Motor ni kita setting apa ni minyak dia besar sikit lah untuk orang kata keselamatan lah, mengelakkan dia daripada jam, daripada orang kata piston dia bobol lah. Okey, nanti kita test, kita buat video lah. Kita tunjukkan perbezaan apa ni primary 22 dengan 21. Kita nak setting lah, nak cari yang mana yang sesuai. Okey, sekian. Terima kasih.